Hello YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okay, hari-hari kita berjumpa sekarang ya. Sebab Sean memang nak buat video. Satu hari satu video lah. So hari ni kita ada lagi unboxing. So unbox ni mode apa? Ini dia. So kalau anda ada follow YouTube, YouTube pula. Kalau anda ada follow Facebook page kami, saya ada buat gurauan sikit lah. Katakan di sana update postingnya, saya kata inilah model Blaster daripada brand Blaster Mania. Ha, dah lama tunggu-tunggu, akhirnya sampai. Tak, tipu je. Gurau-gurau. Okay, so apa brand ni? Kalau anda ada baca titlenya, so ini adalah model baru daripada Anvil, modelnya M406. Okay, dah agak lama juga Anvil tak keluarkan produk barunya. Yang kalau sebelum ni G36C dengan yang M4 transparent tengah tu. So kali ni dia keluarkan beberapa jenis model baru. Dan ini adalah yang ke-6 lah, 406. Okay, jom kita lihat macam mana 406 ni. Kalau secara luaran, kotak dia memang tak ada apa langsung. Tulisan sebiji pun tak ada. Kalau nak kata brand, langsung tak ada. Jom kita lihat apa yang ada di dalam. Okay, keluarkan. Kita buka dulu. Alright, ini dia. Inilah Anvil 406. Jenis yang pendek, ala-ala CQB dengan butt yang macam Kublai K3, ARP9. Nah, sekarang semua macam minat yang pendek-pendek ya. Dan kalau anda perhatikan, bukan di luar kotak saja tak ada brand, tak ada nama, apa pun tak ada. Even di dalam ni pun tak ada user menu sekali. Tapi produk ni memang dihantar keluar sebelum tahun baru Cina. Maybe mereka tergesa-gesa sangatlah nak keluarkan barang ni kan. That's why kotak pun tak ready. Asalkan ada kotak, dia pakai je. User manual tak siap lagi, translation ke apa, buat je, hantar je. Okay, so ini yang kita dapat sekarang. Jom kita lihat. Keluarkan blaster seketul macam ni. Ada charger 7.4 volt. So battery dia ni pendek. Kali ni pendek tapi memang 7.4 volt lah. 7.4 volt. So biasanya kalau 7.4 volt tu dia panjang sikit, yang 11 volt tu baru pendek kalau jenis yang lithium ion macam ni. Okay, ada mag. Okay, mag dia ala-ala macam Jingming punya mag, tapi sebenarnya dia tak sama lah. Dia di sini ni memang Anvil punya. Kalau anda ada mag Anvil yang sebelum ni, boleh guna. Dengan kata boleh gunalah, tak pernah try. So kalau anda ada, boleh try. Okay, cermin mata keselamatan, ini yang penting. Seperti saya selalu kata, kena sentiasa pakai dalam permainan dan seeloknya di kawasan permainan juga. Ada gel bore sikit, memang sikit saja, 500 biji. Memang gel bore 7 ke 8 mm. Dan di sini ada juga dia punya yang dah siap bancuh. Sini dia tulis 7mm saja, bukan 7 ke 8mm. Maybe memang dia kena gunakan gel bore yang lebih kecil. Sebab seperti anda tahu, Well M4 sebelum ni pun memang kalau saiz gel bore tu besar sangat, dia akan sangkut di T-piece sana. Dia tak boleh nak lepas. So try lah, jangan rendam lama-lama gel bore anda. Rendam lah dalam 2 jam 15 minit ataupun 2 jam setengah paling-paling. Okay, kita lihat build quality dia. Memang semua ni daripada nylon. Cuma dua. Oh, siap. Ini pun daripada nylon. Okay, rasanya tak ada sangat lah part yang besi. Metal memang tak ada, kecuali pin dengan inner barrel dia. Outer pun memang daripada nylon. Tapi dia memang jenis yang pendek lah, CQB. Okay, masukkan mag. Charging handle, ini. Dikatakan dia punya gearbox ni, sebelum ni dia memang transparent, warna luksina. Sekarang dia dah memang antara gearbox casing tu yang memang nylon. Tapi memang jenis yang keras, macam yang AKA yang warna orange punya.
memang dia lebih keras dan Kublai punya. Memang dia kata lebih tahan lama lah, tahan lasak lah. Itulah kata pengeluar. So anda try lah ha, tengok sama ada dia betul juga macam tu. Dan dia ada bagi iron sight. Iron sight ni kalau anda tekan baru dia naik. Ha, macam ni, tekan. Kiri kanan pun boleh. Kiri kanan pun boleh. Nak turunkan dia, tekan saja. Nak naikkan dia, tekan kiri ataupun kanan lah. Alright. Perasaan di tangan best, tapi tidaklah seberat macam ARP9. Dia ringan sikit, mungkin disebabkan part besinya kurang. So, kita masukkan bateri. Lepas tu kita close up dan kita test FPS. So, ini adalah butt adjustable. Artinya anda tekan yang ni untuk adjustkan butt ni. Bolehlah anda nak panjangkan dia sikit ataupun pendekkan dia sikit kan. So dia ada dua bahagian saja, dua stage saja. Sama ada anda nak panjang macam ni ataupun sangkut nak bagi dia sampai ke dalam. Okey, bateri dia masuk ikut sini. Okey, di sini ada satu anda tarik saja macam ni. Tarik, dia keluarkan kepingan macam ni. So dia punya wire memang jenis silver, kalau anda boleh nampak jenis silver. Okay, masukkan bateri 7.4 volt. Okay, adjust sikit baterinya, dia punya kabel, dan kita tutup balik. Alright. Okay, tutup balik. Okay, kalau safe, dia memang tak boleh tekan. Kalau semi, consider lancar. Auto. Sebab ini adalah bateri 7.4 volt, so dia memang slow sikit. Dan saya dengar kata dia ada Mac Prime. Mac Prime dia pada kedudukan klik yang kedua. Satu, dua. Sebelum semi. Artinya klik yang kedua. Kalau ikutkan jam dalam area pukul 11 macam tu lah. Kita try boleh tak? Tak boleh. Sekali lagi. Tak boleh. Dengar kata ada. Tapi pelik. Kerana setiap kali anda dah masukkan ke Mac Prime, anda reload Mac baru. Reload Mac baru. Anda tekan, dia tak jadi. Anda kena balik ke save. Dan kena dua klik balik baru boleh. Itu saya dengar kata lah. Tapi kita try macam tak ada kan? Alright, biarkan je. Mac Prime tak penting sangat. Lebih-lebih lagi kalau dia punya function Mac Prime macam ini. Biasa Prime kita kat charging lah. Ke kat charging? Oh, tak ada juga. Alright, tak apa. Kita bagi close up. Lepas tu kita buat timbang, ukur dan kita buat FPS testing . Okay. So ini adalah muzzle head. Inner barrel memang daripada aluminium, kalau anda boleh nampak aluminium. Okay, muzzle head ataupun flash hinder daripada nylon, jenis putar, anti clockwise. So ini iron sight-nya, kalau anda masukkan ke sini, ni ada button, sama anda tekan kiri pun boleh, anda tekan kanan pun boleh. Okay, ni dia punya handguard memang agak kasar. Ni ada tajam-tajam sikit, nampak? Tapi memang saiz dia pendek lah. Menarik. Ha, ini Mac ala-ala Gen 8 punya. Tapi bukan . Cuma boleh guna Mac dia saja. Memang anvil macam tu lah. Dan trigger daripada nylon. Ha, ini yang klik dengar. Satu, dua. Sebelum betul-betul semi kat pukul 12 kan? Ha, ni. Satu, dua. Tapi tak boleh. Okay. Iron sight ni pun sama. Turunkan, tekan kiri kanan dia naik. Okay. Charging handle daripada nylon. Nylon. Ini adalah tempat anda boleh ikat sling. Batang ini biasanya besi tapi ini memang nylon juga. Adjustable di sini, tekan. Belakang keras, solid, bukan plastik, bukan rubber. Sebelah sini. Ini tak ada fungsi apa-apa. Okay, tekan, pas. Ha, nampak? Ini gearbox yang dikatakan durable. Lebih keras berbanding yang sebelum ni. Okay, siap.
Jom kita timbang. Sebab saya rasa dia ringan lah, ringan. Tak adalah berat macam ARP9. Dia ringan, ringan. Ringan sikit lah. Betul ke dia ringan? Kita tengok ah. Jangan pakai tangan saja, acah-acah kuat. Penimbang manusia. Ha, tengok. 1.1 kilo sahaja. Artinya 1.2 lah. Sebab tak sampai lagi kan. 1.1. Kepanjangan dia sebab dia jenis style so-called CQB. Yang dipanggilkan CQB style. 55cm sahaja. Pendek. Memang pendek. Memang CQB lah. Alright. Dan dah lepas timbang semua, kita akan test FPS testing. Memang menggunakan gearball. Gearball 7 ke 8 mm. Seperti biasa, kalau anda tekan, dia pecah. Tak bahaya langsung ya. Jangan terkena mata lah. That's why cermin mata keselamatan tu adalah sangat penting. Okay, kepada anda semua yang baru saja mengikuti channel kami, channel Blaster Mania, kalau anda minat kepada item-item ataupun konten kami ini, sekaranglah masanya tekan butang subscribe. Dan juga jangan lupa tekan butang loceng itu sekali, supaya ada apa-apa upload daripada kami, anda akan mendapat notifikasi daripada YouTube. Alright, kalau kan Mac, Mac dia macam ni. Memang yang bentuk M4 ataupun well M4 punyalah. Masukkan di sini, bukan daripada atas. Tuangkan Mac, tuangkan Jobo. Okay, disebabkan tak ada Mac Prime, kita kena shoot dulu. Alright, so kita mulakan dengan Shammy. Mr. Chrono, are you ready? Mr. Chrono ni dah lemah, tengok bateri dia dah kurang. Nanti nak bagi dia makan pula. Nak kena charge lah. Alright, cermin mata keselamatan ini jangan lupa kena pakai sentiasa semasa dalam permainan dan kawasan permainan. Alright, jom kita ready. Kosong eh. 224. 230. 200. 209. 230. 229. 220. 218. 210. Kita try dengan auto pula. Alright. So, rate of fire 1 saat dapat dalam 10 biji sebab gunakan bateri 7.4. Kalau anda nak lajukan dia, gunalah bateri 11.1. Dan mendapat 235. So, artinya average ataupun purata dia dapatlah dalam 220 ke 230 FPS ya. Okay, ikutkan blaster jenis pendek macam ni. Boleh dapat, tanggal balik dulu. Boleh dapat dalam 220 ke 230 FPS nya memang dah consider bagus lah, tinggi. Okay, dengan build up nylon, semua ni nylon. Dan juga daripada Well M4, Well M4 pula, daripada Anwell, company Anwell. So memang saya rasa best lah. Harga tak adalah semahal macam Kublai K3 ke ataupun ARP9. Tetapi dapat yang bentuk macam ni pun memang menarik lah. Kalau nak bagi rating, saya bagi 8 markah. So kalau anda minat, try lah try. Dapatkan daripada kami. Jom kita habiskan mag tu. Fuyuh, sedap. Bunyi dia memang solid dan padu eh. Bunyi dia memang daripada brand Anvil memang macam tu lah. Kalau anda pernah sentuh ataupun pernah main dengan ML yang Lutsina tengah tu, M4 tu, memang anda tahulah bunyi dia memang lain macam punya. Okay, saya rasa sampai di sini saja video pada kali ini. Dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye.